Halo Drek. Halo Drek. Sahur. Sahur. Tak tidur nang bapak. Ya sahur ge. Bapak video kowe. Sahur lembone. Sahur lan riwak ge. Wis. Lan. Lan. Chickenan dipangan orang kaya, jadi sahur orang chicken. Sahur orang chicken orang. Apa chicken yang ubah pak? Chicken yang ubah pak? Dek. Halo Dek. Halo Dek. Nara. Padelan. Pergi, pergi, pergi. Perengan, perengan. Pergi, pergi, pergi. Perengan, perengan. Husna, aduh, disuduk-suduk, aduh, suduk-suduk ya gue. Oh, susu. Aduh. Iya, kena. Naura. Naura. Thank you.
Ha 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 ha.